Jom daftar sekarang. Kami nak kongsi rahsia zero cost branding bina jenama di media digital. Rahsia mudah nak bina jenama bila tak ada bajet. Jangan lepaskan peluang ini. Jualan eksklusif program Masterclass Zero Cost Branding bersama saya, Matjepp. Tarikh jualan dibuka Isnin 26 September. Waktu jualan 1 tengah hari hingga 5 petang sahaja. Harga jualan bernilai RM7,999 sahaja. Jangan risau. Anda hanya perlu bayar RM2,999 sahaja. Tempat terhad 20 peserta yang kami cari. Apa lagi? Dah berani? Jomlah. Anda buntu. Kami nak bantu. Tempat terhad 20 pack sahaja. Sekarang!